Kehadiran Chia Sung Kit dalam barisan kejurulatihan badminton negara mampu bantu lonjak prestasi bahagian beregu ke tahap lebih baik. Demikian pandangan jawatir beregu campuran negara Chin Ihui. Nama Sung Kit bukan asing buat Ihui kerana dia pernah dilatih bekas pemain kebangsaan itu. Untuk rekod, Sung Kit menjadi jawatir beregu wanita negara pada tahun 2000 sebelum keluar pada badan induk berkenaan 7 tahun kemudian. Antara kerja yang dilakar pada waktu itu termasuklah pingat emas sukan kawan Deruna Melbourne diraih Ihui serta gandingannya Wong Pei Ti. Saya ingat dia ialah satu yang coach yang bagus lah. Bagi saya dan Pei Ti dulu ikut dia kan. Based on that, dia punya experience, saya ingat dia boleh bantu lah bagi double department. Pandangan sama turut dikongsi pemain beregu lelaki negara Tan Wee Kiong. Walaupun posisi buat Sung Kit dalam barisan kejuruteraan negara belum diputuskan, Wee Kiong yakin pengalaman Sung Kit mampu bantu pemain muda negara. Saya dapat ini information dari surat khabar. So, tak fikir banyak lah. Cuma sekarang, all the focus have to on ourselves and our tournament. Kalau dia betul masuk, saya rasa akan tolong lah. Sebab memang dia dulu pernah ex-player yang betul experience lah. So, mungkin boleh tolong lah.